Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. So hari ni hari Sabtu. Welcome to my vlog and aku harap korang enjoy dengan vlog kali ni, okay? Okay guys, so hari ni biasa kan. So hari ni kita nak pergi Shalam. Ada event. Ada apa? Ada jamboree. Jamboree. Kutal lah. Jamboree. Event. Semula-semula. Okay, hari ni ada apa? Ada jamboree. Yeah. Jamboree lah. Betul lah. Jamboree tu event. What the fuck sel gesok? Keempat sen kau. Eh macam ni, vlog. Eh mana aku punya kaset? Ni. Sekarang ni kita orang dekat UiTM Shah Alam. Cuba teka. Cuba teka kita orang buat apa. Cuba teka kita orang buat apa kat sini. Tekalah, jawablah bodoh. Oh, saya? Ha. Kita akan berkawan. Tengok ni. Ni semua contingent UiTM Rembau. Ni je. Jadi kita orang akan kawat. Macam biasa, kita orang akan kawat. Tu. Yang penting kita orang dari sini bukan nak kawat. Kita nak melancong. Weh. Weh, ambil lah kompet weh. Kawatlah, ramai. Tuan, saya komen sikit lah tuan. Apa tuan, pandangan tuan pasal diorang? Saya sedih sebenarnya, tapi okay. Orang tak lambat orang kawan tadi. Okay. So, kita ada pihak lain. Tuan, saya biarkan kawan lain hell diorang. Tuan hell dia? Bukan, saya tak suka hell orang. Oh. Tapi misalnya sebab saya ada pegawai kat sana yang garang sikit kan. Okay. Saya tak boleh buat apa-apa lah. Oh, tak boleh buat apa-apa lah. Tuan, hanya ada utama. Tak payah nak hell. Tapi nak buat macam ni kan. Ni berapa lama ni tuan? Kalau boleh sampai matahari terbenam lah. Sampai matahari terbenam tuan. Terbit sampai terbenam. Yeah. Terima kasih tuan. Terima kasih. Sikit lagi dah nak sampai. Sikit lagi dah nak sampai.
Tunjukin dulu. Okay, macam yang korang tengok tu, sekarang kita tengah tunggu dia semua kawat. Kan? Dia semua dah tepi bang. Ni semua yang tak masuk kawat kan. Tunggu pelatun orang kawat. Sebenarnya kita orang lepas tu kawat, petang kita ada game volleyball. So, nanti petang aku sambung, aku tunjuk macam mana kita orang main, macam mana sukan kita orang. Sekarang ni pukul 4 petang, ha, kita sudah hujan tu. Tu hujan tu, ha. Ha, kot sudah hujan tu. Kita main bola tampar. Ni. Ni awek-awek. Ramai awek ni awek. Gerak lu gang. Doa agar kemenangan kami. Aku tak percaya. Gerak lu gang. I love you. Eh, hi guys. Tak nak rosak. My name is Jazreen. I'm in friend. Yes. Eh, your IG. IZ, SYZ. Double E. Triple N. Yes, Jazreen. Jazreen, yeah. Oh my god. Okay, assalamualaikum. Kita sekarang kita berada di UiTM Shah Alam untuk perlawanan Jamboree. Perlawanan yang pertandingan adalah frisbee, bola tampar dan juga futsal. Dan kini kita berada di padang kawasan UiTM Shah Alam. Boleh tengok sana? Ya. Basah. Ni lagi Jamboree. Shah Alam, Sabah ni kontinjen. So ada ini, Negeri Sembilan. Saya ada berapa? 2 6, 8, 10, 12, 14. Ada 14 contingent kat Shah Alam. Ni yang geng-geng kawat-kawat untuk pertolian diorang kenaikan pangkat. Diorang naik lieutenant muda. So, yang kawat-kawat lah. Yang petang ni yang baru-baru join sukan. Oh, kau breast band. Aman. Ui. Fuck. Bong. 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 Ui. Dah macam. Okay, memang payung sikit kuat dia. Ni kuat bola tampar. That is my team. Allah also, that is my team. Yeah. We will won this tournament and we will make sure that we bring the... Eh, piala bahasa Inggeris apa? Medal. Yes, trophy. We will bring the medal and trophy. I will make sure we get the top 3, okay? Top 3. Rambau. So, hari ni kita akan... Kita akan dipertandingkan dalam pertandingan Jamboree. Then wish us luck. Yes. Semoga Rembau dapat tempat yang pertama di hati semua. Ya, hujan lagi. Hujan lagi. Woi. Hujan lagi guys, hujan rahmat sebenarnya. Eh,
Pergi lah training. Hujan-hujan. Hujan lah. Ada rezeki tu eh. Macam mana? Ada rezeki. Ada rezeki. Tak payah main. Ada rezeki. Buat tu tu. Bisa. Buat tengah kait buah mangga. Buat tengah kait buah mangga kat situ. Boleh buat, boleh buat, boleh. Bedal dia macam tadi. Buat tengah kait buah mangga. Dia baling. Eh, satu tempat orang buat masalah. Eh. Bila bertalu rentak di kalbu, hasrat yang tersirat semakin kuburu. Bila bergema laungan gempita, harapan bernyala, nadiku berganda. Gemuruh jiwa, semangat membara, dari puncak ingin ke angkasa. Berkalungkan bintang berkelipan, menyerlah jauh dari. Nampaknya kami tak ada rezeki nak main bola tampar, hujan lebat. Kita telah buat misi 6 penjuru. 2 4 5 kat sini, 6 kat sana. Kita main frisbee. Wow. Tadi boleh jentuk rezeki. Wow! Kerakam bro. Boleh sign up di perfect. Kita dah habis main volleyball. Kan kita dah habis main volleyball ni geng aku ni. Macam ni eh? Good luck, wish lah, wish. Okay, all the best. Then follow IG saya, saya Iqmal. Captain, how your consumption? Okay, dari segi pemerhatian saya dah cukup baik. Jalan dulu. Dah nak lock. Okay, jalan. Okay, jalan. Cukup baik dah. Jadi, saya harap tim kita dapat buat yang terbaik je lah. Ingat, praktikan. Tim kita apa? Tim saya lah. Tim saya. Kita, kalau orang tengok ni, kita sekali. Oh, tim saya, saya harap. Ingat. Ingat apa yang saya ajar. Tu je. Praktikan. All the best. Jom. All the best, Mbak. Tis, aku akan update lagi. Okay. Sekarang. Yeah, champion. Yeah. Okay, saya nak temu ramah awak. Yeah, awak main game apa eh? Frisbee. Awak main position apa eh? Handler. Okay, awak nombor berapa eh? Apa? Nombor berapa dapat tadi menang nombor? Satu! Awak main apa eh? Reserve! Siapa reserve? Siapa reserve? Okay, boleh. Saya main boleh. Okay, tipu. Okay, ketua. Ya, ini ketua. Captain, boleh jauh ni eh? Saya Kos Satya. Kos Satya. Training kita akhirnya menghasilkan sesuatu. Ya, yeah. Nombor berapa eh? Nombor 3 je. Tak nampak. Nombor 3. Ya, Alhamdulillah. Nombor 1. Kita nombor 3. Okay. Dapat sikit. Saya nak masakkan Daniel. Mana orang? Okay, saya nak. Bawah sana. Okay, boleh. Boleh. Background. Yeah. Okay, cepat. Ini saya nak dekat, nak kata good job. Okay. Pasukan volleyball. Dan pasukan futsal yang tengah berjuang lagi. Yeah. Dan pasukan frisbee. Okay, pasukan frisbee dapat 21. Yeah. Pasukan volleyball dapat nombor 3. Alhamdulillah. Semuanya berjaya memberikan kerjasama yang baik. Membuahkan hasil. Dah lama dah kami training. Yes. Dan good job juga kepada futsal yang bertungkus lumus. Okay, assalamualaikum. Hari ni hari terakhir kita orang. Mal. Last day nak boleh. Going back to Rembau. Kita nak boleh Rembau lah. Yang gaduh yang atas tu. Stop semua packing barang. Tutup je. Hari pula masuk. Boleh. Ya. Kita orang badan sampai lah. Nanti aku sambung dalam bas. Dia pernah buat straight shot.
Okay mak, barang-barang nak balik Rembau. Eh, kita berapa hari kat sini? 5 hari. Alhamdulillah, selesai. Ini yang pencapaian yang terbaik kita. 131. Ya, 131. Ya, aku dah 1 set mai kat sini. Mana dah. Semai, dah tahu dia. Eh, N block, N block. Apa dia? N block. N block, okay. Jadi, tamalah. Tamalah. Block, block Amin kat sini. So, nantikan video akan datang. Yes. Dan jangan lupa like dan subscribe. Nantikan Platoon D. Vlog Platoon D lepas ni. Kau tekan ni. Itu. Okay. Bye.